TV KPM. Assalamualaikum, apa khabar semua? Selamat datang ke Sukses SPM 2022 bersama dengan saya Lokman Hakim. Hari ini kita akan belajar berkaitan mata pelajaran pengajian kejuruteraan elektrik dan elektronik bersama dengan cikgu kita yang cukup luas pengalamannya. Nak tahu siapa? Jom kita lihat profil cikgu kita. Baiklah, hari ini saya bersama dengan juru bahasa isyarat kita iaitu Cikgu Nur Ilda Kamaruzaman dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan Has Selangor, Syah Alam Selangor. Apa khabar Cikgu? Alhamdulillah. Terima kasih kepada Cikgu yang sudi bersama dengan kita dan kita juga bersama dengan Cikgu kita siapa lagi kalau bukan Cikgu Nasriah Sudin merupakan Ketua Panitia Pengajian Kejuruteraan Elektrik dan Elektronik dari Sekolah Menengah Teknik Kuala Lumpur. Assalamualaikum cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam Hakim. Alhamdulillah. Alhamdulillah sihat. Ini kali pertama saya dengan cikgu kan cikgu kan? Ya, pertama kali kita jumpa. Baiklah cikgu. Untuk uh, segmen ini juga kita bersama dengan murid-murid kita yang lain. Ya. Jadi apa kata? Jom kita berkenalan dengan mereka. Silakan cikgu. Terima kasih Hakim. Okey, hari ini bersama dengan saya adalah pelajar-pelajar daripada Sekolah Menengah Teknik Kuala Lumpur. Semua ini student saya lah. Yeah. Okey, kita bersama dengan Afiq. Afiq, lambai sikit Afiq. Okey, lambai sikit. Mana Afiq? Oh, okay. handsome orangnya. Okey, dan kemudian Irsyad. Okey, Irsyad lambai sikit. Danish. Dan juga Syamin. Okey, okay. baik. Terima kasih kepada murid-murid dalam talian kita dan juga kepada murid-murid yang sudi menonton dari rumah. Okey, cikgu. Untuk segmen ini, apakah yang akan kita belajar, cikgu? Silakan. Okey, untuk segmen yang pertama, kita akan masuk kepada teknologi hijau dan juga sumber tenaga. Okey, uh, ini ya tajuknya teknologi hijau. Apa dia teknologi hijau? Kita tengok dululah ya. Definisi teknologi hijau okey merujuk kepada pembangunan dan aplikasi, okey produk peralatan sistem untuk memelihara alam sekitar alam semula jadi serta meminimumkan atau mengurangkan kesan negatif daripada aktiviti manusia. So aktiviti manusia yang selama ni lah okey yang berlaku selama ni menyebabkan ada kesan negatif so kita nak cari alternatif dengan menggunakan yeah. mengadakan teknologi hijau lah. Betul. Banyak sekarang kan? Betul. Okey. Seterusnya adalah uh, empat tonggak. Okey, dasar teknologi hijau kebangsaan ini, kita ada empat tonggak yang utama iaitu yang pertama adalah tenaga lah. Okey, daripada tenaga ke kebergantungan tenaga dan mempromosikan kecerapan tenaga. Okey, pembangunan. Okey, kemudian alam sekitar dan juga sosial. Okey, itu untuk empat tonggak dasar teknologi hijau kebangsaan. Ya. Yeah. Okey. Dan seterusnya, tujuh sektor dalam dasar teknologi hijau masa kita ada tujuh. Empat yang utama dan tiga adalah yang tambahan. Okey, yang pertama adalah sektor tenaga. Sektor tenaga ni termasuklah daripada penggunaan tenaga dan juga bekalan kuasa, kemudian sektor air dan pengurusan sisa, sektor bangunan dan juga sektor pengangkutan. Ini adalah empat yang utama. Yang tambahan, yang saya letak plus dekat situlah. Okey, sektor industri, sektor ICT dan sektor pertanian dan perhutanan. Okey. Um seterusnya kita masuk kepada sumber tenaga. Okey, sumber tenaga ini uh, kepada penuaian tenaga. Kenapa pentingnya penuaian tenaga? Okey, sebab sekarang ni kita banyak gunakan sumber-sumber tenaga yang nak habis dah hakim. Ya, yeah, betul. Ha uh, kan, petroleum dan sebagainya so kita kena cari alternatif lain yeah. untuk mendapatkan Uh, untuk nak ganti balik lah kita katakan, kan? Hmm. Ha, nak ganti balik. Okay. So ini adalah jenis-jenis tenaga yang kita nak tuai lah. Iaitu tenaga solar, tenaga terma, tenaga angin dan juga tenaga kinetik. Pelajar-pelajar okay. uh, semua dah ingat lagi kan? Ingat lagi tak? Uh, Okey. Okey, ini adalah jenis sumber tenaga. Okey, sumber tenaga boleh baharu dan sumber tenaga tidak boleh baharu. Okey, uh, Afiq boleh bagi saya contoh sumber tenaga yang tidak boleh baharu? Afiq? Sigo. Ya, yeah, sumber uh, tenaga tidak boleh baharu. Sumber tenaga tidak boleh baharu, uh, contohnya seperti uh, arang batu, uh, petroleum, ah uh, nuklear uh, dan gas asli. Okey, terima kasih Afiq. Okey. Ah uh, itulah contoh-contohnya Okay, Ini banyak tau kita guna. Ya. Ah uh, kita dah banyak gunakan. kan. Ah uh, tetapi mm. kita sekarang ni nak memfokuskan kepada sumber tenaga yang tak boleh baharu seperti tenaga hidroelektrik, tenaga angin. Okey sebab tenaga tenaga ni tak akan habis. Bila tak akan habis kita boleh ulang-ulang ulang, -ulang, -ulang yeah. guna. Ah mm. uh, jadi kita nak dapatkan tenaga tu sentiasa ada kan? Betul. Okey. Okey, macam mana kita nak buat proses penuaian tenaga? Ada komponen-komponen yang perlu ada. Macam takkanlah daripada solar terus dapat tenaga elektrik kan? Ha, jadi macam mana? Kita nak meha nak menghasilkan, okey, nak menghasilkan tenaga. Kita panggil dia sebagai proses penuaian tenaga. Okey, kalau tenaga solar, okey, kita tengok kat sini. Kita ada sinaran matahari. Daripada matahari, anugerah daripada Allah ni, okey, kemudian akan masuk kepada panel fotovolta. Okey di panel fotovolta ni dia akan menukarkan kepada arus arus ulang adik. So dia akan masuk kepada pengawal pengecas, kemudian kepada bateri dan juga kepada penyongsang. So ini adalah komponen-komponen untuk penuaian tenaga. Ya. Yeah. Ha, okey. Seterusnya kita tengok kepada tenaga yang kedua adalah tenaga hidro. Tenaga hidro pun kita ada kita ada komponen-komponen juga. Okey, ini yang biasa kita tengoklah kan. Okey daripada empangan kepada uh, kepada penjana, pengubah, okey turbin, apa dia turbin ni? Uh, air lalu sini, putarkan turbin, hidupkan penjana, pergi kepada talian penghantaran. Okey. Uh, pintu swiss ni dia berfungsi sebagai untuk kawal berapa banyak isi padu air yang masuk. Okey, ini adalah tenaga hidro dan seterusnya adalah tenaga angin. So, tenaga angin sama juga macam solar, macam hydro. Okay, kita ada angin. ini tak banyak guna kat Malaysia kan? Yeah. Okay. So kita tak ada angin yang kuat kita jarang gunalah tapi bila kipas okey dia akan menghidupkan uh, penjana hantar kepada bateri penyongsang dan juga talian penghantaran. Okey. Jadi yang seterusnya tenaga yang seterusnya adalah tenaga piezo ataupun disebabkan tekanan. So tekanan atas dan bawah kepada panel piezo akan menghasilkan voltan arus. Okey. Jadi kita kena tahulah semua ni. <coughs> okey, kelebihan dan kekurangan sumber tenaga. Kalau sumber tenaga boleh baharu ni, okey dia ada banyaklah kelebihannya okey di kos yang rendah mesra alam dan sebagainya tenaga tak boleh baharu ni dia yalah kita katakan dia dia akan habis kan? Betul. Ha, dia akan habis dan sebagainya. Okey, kosnya bertinggi dan sebagainya. Okey, ini yang kena kita kena tahulah tentang ni. Okey, next. Okey, soalan. Okey, ini soalan yang biasa ditanyalah. Okey, soalan biasa ditanya, okey. Dia minta macam ni je. Ada A, B, C, D. Okey, dia bagi sektor ICT, sektor ni. Okey, dia minta kategori. Okey, apa kategori yang sesuai dengan sektor utama, sektor tambahan. Okey, siapa nak jawab soalan ini? Boleh angkat tangan. Okey, siapa nak jawab? Okey, okay. Danish. Danish, okay, silakan. Okey, Danish. Okey, boleh awak jawab soalan ini? Sektor utama dalam... Boleh. Roman satu. Uh -huh. Jawapan dia A. Okey, A. Saya tuliskanlah. Okey. Roman dua. Uh -huh. Jawapan dia B. Okay. B, bola. Bola, yes. Ah Roman tiga, jawapan dia C. Dan Roman 4 D. Okey D. Okey, ini jawapan yang diberikan oleh Danish. So kita tengok balik uh, jawapan. Okey, jom kita lihat jawapannya. Okey, betul. Terbaik Dini. Okey, bagus Dini. Terima kasih. Okey, seterusnya kita ke soalan yang ke Terusnya... Okey, ini apa ni? Uh, ini adalah komponen tadi lah kan? Okey, komponen untuk sel fotovolta. Okey, sekarang ini soalannya uh, kita nak tengok. Okey, uh, urutan 1, 2, 3, 4 yang betul. Okey, Hakim nak cuba ke? Boleh, cikgu. Okey. Okey, kalau tengok uh, soalan yang diberikan di situ, uh, saya rasa penyonsang menukarkan arus terus kepada arus ulang alik nombor empat. Saya rasa Okey. Kita cuba dulu. Kemudian, uh, satu lagi, mengawal pengaliran arus terus ke bateri dan beban nombor dua, cikgu. Okey, nombor dua. Okey, okay, pelajar ada nak cuba juga? Okey, siapa yang nak cuba? Ah, okay, ha, kita tengok. Okey, Syahmi cikgu. Okey, Syahmi. Kira Syahmi. Gubernur no, dia angkat tangannya. Silakan Syahmi. Ah, uh, yang untuk penyelesaian tu uh, nombor empat betul. sama yang juga. Kan? Okay. Yang pengecas juga pun nombor dua urutan dia. Okay. Oh, nampaknya kita sehati sejiwa lah ya. <laughs> Okey, kita tengok jawapannya. Okey, empat dan dua. So, bentuk soalannya hmm. tak susah pun. Okay, bentuk soalan kita dah bagi kepada, dah ada jawapan so kita dah tahu. Okay, cuma kita nak pastikan pelajar boleh tak nak sesuaikan balik? Ingat tak balik? Ingat tak balik apa yang telah dipelajari? Okey, komponen ni. Okey, so setiap komponen apa fungsinya? Ya. Ah, tak susah pun. Kita cuma uh, susun balik sahaja ikut urutan semula. Hmm. Okey. Baik, cikgu. Hmm. Kalau kita lihat dah, tadi cikgu ada cerita tentang kelebihan dan kekurangan sumber tenaga kan ha, slide yeah. sebelum ni okay, boleh, di boleh. situ ditulis iaitu berisiko tinggi bagi tenaga sumber tidak boleh berharu jadi cikgu apakah antara risiko yang cikgu Uh, sekali lagi okey. Uh, berisiko tinggi ha -ha. untuk uh, sumber tenaga tidak boleh baharu. Okey. Berisiko tinggi ni maksudnya dia boleh menyebabkan pencemaran alam dan yeah. sebagainya kan? Ah uh, hmm. berisiko tinggilah kepada Betul? tu. Uh. baik. Jadi itulah antara perbezaan tenaga hmm. boleh baharu dan juga tenaga tidak boleh baharu. Hmm. Jadi banyak lagi yang akan kita belajar tetapi kita lihat seketika. Boleh ke cikgu? Oh boleh boleh boleh. Jangan ke mana-mana teruskan bersama dengan kami pastinya dalam sukses SPM 2022. TV KPM Didik TV KPM Masih lagi bersama dengan saya Lokman Hakim juga juru bahasa isyarat kita Cikgu Nur Ilda Kamal dari SK Pendidikan Khas Selangor Shah Selangor dan bersama dengan kita juga, Cikgu Nasriah Sudin merupakan Ketua Panitia Pengajian Kejuruteraan Elektrik dan Elektronik dari Sekolah Menengah Teknik Kuala Lumpur. Okey, Cikgu. Untuk segmen ini, kita nak fokuskan hmm. tentang apa pula, Cikgu? Silakan. Okey, yang seterusnya. Kita akan tengok kepada uh, Lita Arus Terus. Okey. Hmm. Baik. Eh, sekejap. Okey, Lita Arus Terus. Okey, apa dia uh, litar arus terus ni? Okey, litar arus terus ni okay, kita ada dua lah sebenarnya, litar arus Ralik dan litar arus terus tapi kita panggil dia AT ni. Okey, litar ha, AT. so A apa singkatannya? Yeah. Okey, dia adalah litar yang mempunyai magnitudenya tetap. Tetap bermaksud kalau 5 volt, 5 volt lah sampai habis. Hmm, faham? Ha, okey dan juga dia mengalir satu arah sahaja. Maksudnya yeah. daripada positif kepada negatif dalam satu litar. Yeah. Okey. Pertama sekali kita nak kenal dulu apakah kuantiti yang ada dalam berita AT. Okey, yang pertama adalah charge. Okey, charge uh, simbolnya adalah Q. Okey, hmm. ini beza dekat sini ya. Ini adalah simbol untuk kuantiti dan ini adalah simbol untuk unit. So pelajar mesti tahu simbol untuk unit dan simbol untuk kuantiti sebab kita akan gunakan dalam pengiraan. Hmm. Ha, nak buat langkah kerja dan sebagainya. Yeah. So dekat sini kita ada cas. Okey, yang pertama, kemudian arus. Okey, arus unitnya ampere, kemudian voltan. Okey, voltan ni ada juga kadang-kadang kita kenali dia sebagai beza upaya. Okey, beza upaya juga voltan diukur dalam unit volt. Okey, Dan juga daya gerak elektrik, DGE. DGE pun juga adalah salah satu kuantiti yang kita ukur dia dalam unit volt. Okey. Seterusnya adalah rintangan. Okey, rintangan. Ha. Rintangan ni kita ukur dia dalam ohm. Ha okey. Jadi setiap dia bila ada arus melalui itu dia akan melalui rintangan. Yeah. Ha macam hidup kita lah kan. Betul. Ha okey. Kemudian kita ada kuasa, kuasa dalam unit watt dan juga tenaga. Tenaga dalam unit jul. Okey, so ini adalah simbol uh, a yang perlu pelajar tahu dan juga unitnya. Colab ampere, volt, ohm, watt dan juga joule. Okey. Sekarang kita nak kenal hukum ohm. Okey, ini macam nadi yeah. nadi kepada uh, ke uh, kejuruteraan elektrik elektronik. Mm -hmm. Okey, ilmu ni hukum ohm. Okey, hukum ohm okey, apa yang dinyatakan? Hukum ohm menyatakan bahawa arus arus yang mengalir melalui beban berkadar terus dengan voltan yang merentasi beban. so, kita katakan arus I. Tadi kan kita dah belajar kan? Mm -hmm. Okay, so, I sama dengan... Okay, dia kata berkadar terus dengan voltan. So, berkadar terus dengan voltan dan berkadar songsang dengan rintangan. So, rintangannya... Mm. Okay, so, I sama dengan V per R. Okay, dengan syarat pada suhu tetap. Okey, beban ini, beban ni merujuk kepada apa pula perintang, mentor yeah. dan sebagainya. Ia dikira sebagai beban. Okey. Jadi biasanya kita nak ringkaskan, kita buat segitiga ni lah. V di atas I R. Kenapa? Okey, bila kita nak cari V sama dengan tutup yang atas ni. Okey. So kita tutup atas ni dapat V sama dengan I. I darab dengan R. Kalau kita nak cari arus, formulanya, ah ha, nak ingat formula kan? Hmm. Tutup ni. Yeah. So V oh, sorry V per R. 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 Okay. Mudah je go eh. Ha, mudah. Tutup je. Betul. Ah, ha, so, kalau R ni, so kita tutup sini dapat apa? V per I. Ah, ha, yes. V per I. So nak ingat formula. Bila dah ingat formula, automatik kita akan ingatlah apa definisi hukum Ohm. Okey. So formula ini hasil daripada apa definisi lah. Okey, ini kita kena ingat segi tiga ni. Okey, VIR. Okey. Seterusnya, okay. kita ada hukum arus kecof So hukum arus kecof menyatakan jumlah algebra arus yang masuk dan keluar pada satu nod bersamaan dengan sifar. Okey, kita tengok kita di titik dekat sini. Okey, arus yang masuk, tengok anak panah yang masuk tu. Satu, dua, tiga. tiga. Okay. So, tiga arus yang masuk. Jadi, mengikut hukum arus kecof, jumlah algebra semua ini, jumlah arus yang masuk akan sama dengan jumlah arus yang keluar. Ini. Kita ada tiga. I satu, I dua, I tiga. So, apa yang kita dapat? Ini. Jumlah algebra arus sama dengan sifar. So, IA tambah IB tambah IC. Okay. Kenapa ini jadi negatif? Sebab dia keluar. Hmm. Arus keluar, kita labelkan dia negatif. Negatif I1, negatif I2, negatif I3 sama dengan sifar. Jadi matematiknya, ini kita bawa ke sini. Kita so, dapat IA, IB, IC sama dengan I1 tambah I2 tambah I3. So, kita katakan jumlah arus masuk sama dengan jumlah, jumlah arus yang keluar. keluar. Arus yang masuk semua sama akan sama balik dengan jumlah arus yang keluar itu adalah konsep untuk hukum arus kechof. Okey. Seterusnya hukum voltan kechof. Okey, hukum voltan kechof. Nama pun hukum voltan. Tadi hukum arus kita tengok arus. Sekarang kita tengok hukum voltan. Voltan pula. Okey, hukum voltan kechof menyatakan bahawa jumlah algebra voltan bekalan dan voltan susutan pada satu gelung tertutup bersamaan dengan sifar. Okay, kalau tadi kita tengok arus, arus yang mengalir dan lintas. Sekarang ni kita tengok pada voltan. Ini voltan. Ini adalah voltan bekalan. Ini adalah voltan susutan. Arus mengalir R1 akan ada V1. Voltan susutan pada R1. V2, voltan susutan pada R2. Dan V3, voltan susutan pada R3. Jadi ini adalah satu gelung yang tertutup. Okey. So jumlah algebra Voltan bekalan dan voltan susutan dalam gelung yang tertutup ini, dia akan sama dengan sifar. Okay. So, sama juga macam ini. Jumlah voltan, jumlah algebra voltan sama dengan sifar. So, Vs. Ini Vs. Okay. Kenapa voltan satu ini negatif? Okay. Kerana dia adalah voltan susutan. Okay. V2 pun negatif voltan susutan. V3 pun adalah negatif kerana voltan susutan. Okay, voltan susutan. So, kita pindahkan juga lah. Okay, secara matematiknya pindah ke sini. So kita dapat Vs sama dengan V1 tambah V2 tambah V3. Jadi jumlah voltan punca akan sama dengan jumlah voltan susutan. Okay. Itu untuk hukum voltan kecof. Okay. Hmm. Macam mana setakat ini murid-murid? Boleh kita teruskan? Mantap. Okay. Saya ingat lagi kan? <laughs> Okey, ini adalah satu uh, lita. Okay, kita tengok lita kat sini, kita ada voltan bekalan. Okay, yeah. Kita ada R1, R2. Dalam satu lita, okay, bila kita nak menyelesaikan masalah, okay, kita boleh gunakanlah hukum Ohm yang Betul kita kan? gunakan sebelum ini, kan? yang kita belajar tadi, hukum arus kecof, hukum voltan kecof. Tetapi, sekiranya... Dalam soalan tersebut, okay, dia uh, tak berikan uh, arus. Okay, kalau tak beri arus, kita boleh gunakan pembahagi voltan. Di mana pembahagi voltan, tanpa nilai arus, kita boleh cari V1. So V1 sama dengan R1, bahagi R1 tambah R2 darab Vs. V2, ini pula formula untuk cari V2. Okey, seterusnya kita ada satu lagi pembahagi arus. Okey, pembahagi arus ni untuk lita yang tak diberi nilai voltan. Okey, lita selari dan kita boleh gunakan pembahagi arus. So pembahagi arus I1 ambil R2. R yang berselari dengan R1. Ha, kalau nak cari I2 ambil R1 yang selari dengan R2. Okey. Macam mana murid-murid semua okey tak? So kita boleh buat soalan. Okey, soalan. Okey, tengok soalan ni. Okey, ini adalah definisi hukum Ohm. Um. Okey, cuba lengkapkan Ha, tengok, dia bagi dua markah. Dua tempat kosong, ada dua markah. Okey, siapa yang nak cuba? Okey, siapa nak cuba? Sila angkat tangan. Okey, Syed. Syed, Syed. Silakan. Uh, jawapan Roman pertama ialah uh, berkadar terus. Uh -huh. Jawapan Roman kedua ialah berkadar sonsang. Okey, berkadar terus, berkadar sonsang. Okey, terima kasih. Dua markah. Okey, sini dua markah, dua tempat kosong. Okey, terima kasih. Seterusnya, okey kita tengok soalan yang kedua. Okey, dia bagi rajah lita siri selari. Okey, dia minta dalam soalan gunakan kaedah pembahagi voltan. Okey, boleh uh, murid-murid kira sekejap, lepas tu nanti kita jawab. Okey. Okey, boleh kira dulu, dapatkan jawapan. Betul. Mungkin di rumah pun boleh turut serta. Okey. Okey cikgu, bagaimana cikgu teknik untuk menjawab soalan ini, cikgu? Okey, untuk nak jawab soalan yang perhitungan ni pentingnya yang pertama adalah mesti ada formula. Ya. Ah, ha, lepas formula ganti nilai, jawapan dan mesti ada unit. Betul. Ah, ha, okey. Pastikan Kita unit ikut. cikgu eh. Ya, mesti ada unit. Ah, ha, unit dah belajar tadi kan. Okey, yeah. siapa yang dah siap kira boleh nak jawab? Okey. Siapa yang dah siap boleh angkat tangan. Okey, siapa tu? Afiq. Oh, okey, Afiq. Silakan Afiq. Uh, nah. tak? Jawapan saya 2 jawapan saya 2.54. Okey, uh, uh, angkat uh, okey. Okey, bagus Afiq. Tengok Afiq menggunakan kaedah pembahagi voltan. Kalau uh -huh. nak guna nak guna kaedah lain pun boleh, masih yeah. lagi boleh jawab. Tapi kita nak gunakan kaedah pembahagi voltan. So, pembahagi voltan. Okey, jawapan yang Afiq bagi tadilah. Okey, so ini 3 markah. Okey, kita dah formula ganti nilai dan juga jawapan. Ah ha, mesti ada step-step ni. Ya. Ha, okay. Baik. Jadi yang penting kena ada unit cikgu eh. Ya ada unit. Okey, ha. baik. Jadi cikgu kita nak berehat seketika dan kembali selepas ini pastinya dalam sukses SPM 2022. Dedek TV KPM KTV TV KPM. Mungkin ada di kalangan kita yang masih lagi pening dan keliru tentang aplikasi hukum dalam Lita Siri dan Lita Selari. Tapi tidak mengapa, jangan pening-pening sebab kita nak tanyakan soalannya kepada cikgu kita. Siapa lagi kalau bukan cikgu Nasriah Sudin, merupakan ketua panitia pengajian kejuruteraan elektrik dan elektronik dari Sekolah Menengah Teknik Kuala Lumpur. Jadi cikgu, silakan cikgu. Okey, terima kasih Hakim. Okey, seterusnya kita akan masuk kepada uh, lita siri. Kita dah belajar tadi hukum-hukum. Betul. Uh, jadi kita nak apply dia. Okey, sekarang kita tengok lita siri. Apa dia lita siri ini? Okey, maksudnya adalah dua atau lebih perintang yang disambung secara siri. Uh, siri, maksudnya R1 kemudian R2. Macam drama bersiri. Satu, <laughs> eh, drama episode 1, episode 2 kan. Nah, <laughs> itu semua itu. Okey, jadi macam mana kita nak kira rintangan jumlah? Okay, maksudnya R1 dengan R2. Jadi ni kita nak jadikan dia satu perintang. Yeah. So R jumlah adalah bersama dengan R1 tambah R2 tambah Rn. Apa maksudnya ni? Maksudnya seberapa banyaklah dia bersiri. Kalau ada 10, tambahlah ke 10-10 perintang. Okey, seterusnya IJ. Okey, IJ. Dalam satu lita siri, kita balik semula kepada hukum arus kecoh tadi. Hukum arus kecoh, dia kata kalau melalui not, barulah ada pecahannya. Tetapi sekarang, lita siri tak ada simpang. Maka arusnya sama sepanjang Okey, so IJ sama dengan I1, sama dengan I2, sama dengan I yang seterusnya lah. Okey, I1 tu merujuk kepada arus yang melalui perintang satu. I2 merujuk kepada arus yang melalui perintang 2. Okay, sama saja melalui itu semua. Okay, tetapi untuk voltan, okay, VJ ini adalah voltan bekalan ni VS ni. Okay. VJ akan sama dengan V1 tambah V2 tambah VN. Okay, di mana V1? Okay, bila arus melalui perintang 1, di sini kita akan ada V1. Apa dia V1? Votan susut pada perintang satu. Bila arus melalui R2, ini kita akan ada V2 iaitu votan susut pada R2. So ini kita berdasarkan kepada hukum votan kecoh. Okay, so hukum votan kecoh dah nyatakan ini tadi. So kita dapatlah formula ini untuk lita siri. Okey, seterusnya kita ada satu lagi sambungan lita iaitu lita selari. Ha, selari Sebelah-sebelah. Okey. So di sini apa yang kita perasan di sini dia ada not. Okay, dia ada not dekat sini bermaksud arus akan pecah kepada I1 dan juga I2. Hukum arus gejol. So kita tengok sama-sama apakah rumus yang ada. Secara so, nak menghitung uh, rintangan jumlah adalah 1 per Rj sama dengan 1 per R1 tambah 1 per R2 tambah Rn. Ini maksudnya berapa banyaklah perintang yang disusun secara selari. Okey, seterusnya IJ. So tadi dikatakan bahawa hukum arus kecoh dia kata jumlah algebra sekiranya melalui node. Bila lalu node, arus akan pecah. So bila arus pecah ini kita gunakan hukum arus kecoh. Ha. So I1 tambah I2, ha, tambahlah berapa banyak simpang yang ada. Okey. Boleh. Okey, seterusnya voltan. Okey, voltan sama. Kenapa sama? Okey. Ini dikira sebagai bila dia melalui sini dia akan ada V1 di sini. Okey, voltan susut pada V1, voltan susut pada V2. So, voltan susut pada V1 akan sama dengan voltan susut pada V2 akan sama dengan voltan jumlah, voltan bekalan, VS. Okey itu untuk litas siri sekarang kita tengok litas siri selari. Apa dia litas siri selari? Kita gabungkan siri dan juga selari. Ha, sama siri ada sama selari ada. Okey. So yang ini adalah yang selari ini siri. Okey. So kita tukar dia. R1 dan R2 ni jadi rj 1 Okay, pengiraan dia adalah seperti ini kita kira dulu dalam selari kemudian jumlah rintangan rj adalah berdasarkan ini ini adalah litar setara okey apa dia litar setara okey setara ni maksudnya kita dah selarikan r1 dan r2 okey ni rumus yang berkaitanlah okey seterusnya kita tengok soalan contoh Okey, soalan contoh diberi di sini. Okey, dia bagi lima markah kat sini. Dia bagi satu liter AT. Okey, ada tiga perintang. So, kalau kita tengok kat sini, tengok balik. Macam mana susunan liter tersebut? Okey, ada siri ke selari. Okey, nak tahu macam mana kita lakar semula. So, lakar semula, letak balik positif, negatif. Kemudian, okey, arus keluar daripada positif ni melalui sini. Okey, So masuk kepada R1, masuk kepada R3. Okey, kemudian patah balik semula. Ha, di sinilah dia berjumpa dengan R2. So R1, R3, R2. Okey, so dah nampak jelas kan? Ha, dua ini selari, yang ini siri. Okey. So boleh tak murid-murid uh, burik -burik dekat dua untuk uh, cuba buat soalan ni ah ha, yang kat rumah pun boleh cuba okey betul mungkin murid-murid uh, kita yang berada di rumah yang berada dalam talian boleh cuba untuk menjawab soalan yang diberikan ini jadi cikgu untuk soalan seperti ini apakah yang perlu kita fokus contoh mungkin dari sudut saya tengok susunan R tu kan kadang-kadang ya. mungkin uh, murid kita terlepeh pandang dia tersilap cikgu yang R2 letak R3 jadi bagaimana cikgu dari sudut permakahan... Okey daripada sudut pemakaian, okey dia akan uh, sebenarnya dia ada markah untuk formula dulu kan oh, okay. uh, so kalau formula dia betul Baik. dia akan dapat markah untuk formula itulah hmm. uh, bila dia salah letak tu maksudnya nanti pengiraan dia pun akan salah betul uh, dia kalau letak tu salah kan okey hmm. so pelajar uh, sorry uh, murid dekat talian uh, masih mengira dah dapat jawapan kalau dah dapat jawapan, boleh kongsi jawapan kamu. Hmm, betul. Lima markah ni satu markah yang besar, Cikgu. Eh? Ya, kita kena kutip semua markah betul. yang ada. Betul. Kan? Sayanglah ha. kalau hilang satu ke okay. dua markah ke. Ya. Ha, jadi, murid-murid di rumah pun boleh uh, turut serta cuba menjawab. Mana tahu jawapan kita, jawapan yang salah boleh diperbetulkan oleh Cikgu kita. Okey. Okay? Dah siap ke, Dennis ataupun Irshad ataupun sesiapa yang dah siap? Okey, oh, Irshad. Irshad. Begini tunjuknya. Ha. Okey, silakan okay, Irshad. Okey, dekat sikit Isyad supaya lebih jelas. Atas sikit Isyad. Atas sikit. Okey, oh okay. comel tulisannya. Ah, <laughs> so dia dah buat dulu. Okey, selari kemudian siri. Okey, terima kasih. Ah. Tak berapa jelas jawapan yang kat Isyad bawah tu. Isyad boleh bacakan tak? Ada punya jawapan tu Isyad. Uh, jawapan RJ, RA tambah R2, uh, 12 tambah dengan 10. So, jawapan dia 22. Okey, hmm. 22 vote. Uh, eh, sorry, 22 ohm. saya pula tersilap. Okay, so RJ uh, 22 ohm. Nah, ha, so ini jalan pengiraan lah. sama macam Syed buat tadi lah. Dia buat yang selari dulu, kemudian yang siri. Okay, terima kasih Syed. Okay. Okey cikgu. Jadi untuk uh, segmen kali ini apakah sedikit uh, kesimpulan apa yang kita telah belajar tadi cikgu? Okey, kesimpulannya kat sini uh, kita perlu tahulah yeah. semua hukum-hukum yang ada tu untuk kita apply semula bila kita buat dalam uh, kita kata dalam aplikasikan semula dalam lita. Hmm. Uh, so lita memang ada tiga jenis tu sahaja. Lita siri, lita selari dan juga siri selari. Jadi gunakan balik pengetahuan yang kita ada daripada hukum ohm, hukum Kecof dan juga petua uh, pembahagi arus, pembahagi votan untuk kita menyelesaikan balik. Dan yang penting bila kita buat perhitungan ni Hakim, yeah. perlu ingat tiga benda tu. Okey, mula-mula formula, ya. Yeah. mesti tulis formula. Kemudian, mesti ganti nilai yang betul. Dan yang ketiga adalah mesti ada jawapan dan ada unit. Ha, kalau itu, kita selamatlah. Kita betul. boleh jawab dengan betul. Dapat markah penuh. Dapat markah penuh. Ha, Baiklah, cikgu. Kita nak rehat uh, seketika boleh, cikgu? Ya, ya boleh. Jangan boleh. ke mana-mana. Teruskan bersama dengan kami. Pastinya dalam sukses SPM 2022. Dede TV KPM TV KPM Ada ke perbandingan antara Lita Sidi dan Lita Seradi? Dan kalau ada, apakah perbandingannya? Jadi jom kita dengarkan penjelasan tentang perbandingan antara Lita Sidi dan Lita Seradi bersama dengan cikgu kita iaitu Cikgu Nasriah Sudin merupakan Ketua Panitia Pengajian Kejuruteraan Elektrik dan Elektronik dari Sekolah Menengah Teknik Kuala Lumpur. Okey, cikgu. Apakah bezanya Lita Siri dengan Lita Selari, cikgu? Silakan. Okay. Sekarang kita nak tengok. Apa beza Lita Siri dan Selari ni? Okey. Saya bagi perbandingan macam ni lah. Okey, Raja A dan Raja B. Okey, Raja A. Okay, kita tengok dekat sini. Ini sambungan secara siri lah. Okey, kita tengok pada mentol ni. Okay, tadi kita dah belajar ada hukum votan kecof, hukum arus kecof. So, daripada hukum-hukum itu -hukum sebut sebenarnya, kita dah tahulah apa perbezaan sebenarnya dia? Bukan sekadar susunan je sahaja. Ah, ha, susunan tu memang memang dah berbeza dah. Okey, bila berlaku kita tahu yang pertama adalah arusnya adalah satu sahaja untuk litar selari. Eh, siri Okey, sesiri so ini adalah arus yang sama. Tetapi jika litar selari dia akan pecah. Ah, ha, setiap simpang ni dia akan pecah. Hmm. Arusnya. Okey. Jadi, bila arus itu pecah, okey, bagaimana pula dengan voltan? Okay, bila arus melalui sini, voltan di sini dia akan berkurang. Voltan susut, voltan susut, voltan susut. Tetapi di sini voltannya sama. Mengikut kepada hukum voltan kecoh yang kita yeah. baca tadi. Okey, jadi daripada Raja A dan Raja B, kita buat pandangan kita tak guna perintang. Kita gunakan mentol kali ini sebab kita nak tahu apakah. So, kita tengok sini, Raja menunjukkan dua jenis sambungan litar. Okey, kita bagi siri dan selari. Okey, kita nak tahulah ulasan mengenai kecerahan litar kecerahan mentol tersebut dan boleh tak kita pilih satu yang mana yang lebih baik. Jadi kita nak minta pelajar murid dekat talian untuk cuba. Okey, murid cuba untuk bandingkan dulu di antara kedua-dua lita ni. Tadi kita dah tengok kan banyak-banyak hukum semua tu. Okey, cuba kamu kaitkan. Okey, siapa boleh cuba? Hmm, okey. Siapa yang nak cuba? Siapa tu? Syahmi, cikgu. Okey, okay, okay, Syahmi. Okey, Syahmi, silakan Syahmi. Uh, perbandingan dia, kecerahan mentol adalah sama bagi sambungan mentol secara selari kerana voltan susut yang seragam pada setiap beban. Manakala bagi sambungan secara siri, kecerahan mentol akan semakin berkurang sekiranya bilangan beban bertambah. Uh, jadi, sambungan yang saya pilih adalah sambungan selari kerana se kalau satu mentol terbakar ataupun pecah, mentor lain masih berfungsi. Hmm. Okey, terima kasih Syahmi. Okey, so dia kata dekat sini dia nak pilih Raja Habib lah. Okey, dia pilih yang selari ni. eh, sorry, dia pilih yang ah ha, sialah selari ni. Sebabnya di sini kalau satu ni terbakar. Ah, ha, terbakar. Jadi arus dah tak boleh mengalir sini sebab arus satu je. Wah, wow, faham. Ah, Okey, so dia pilih yang ini. Dan satu lagi dikatakan kecerahan mentol. Kecerahan mentol bila sini ada voltan susut, mm -hmm. sini pun lagi ada voltan susut. Sini ada voltan susut. So mentol ini kecerahan dia akan semakin berkurang. Kalau lebih banyak lagi mentol yang kita uh, sambungkan secara siri, maka kecerahan mentol juga akan semakin berkurang. Berbanding dengan Lita selari, voltannya sama. Tadi kita kata, kita dah buatkan tadi kan. Uh, so sini kita ada voltan susut dia akan sama b satu, b dua, b tiga. Semua sama. So dekat sini so kecerahannya akan sama. Sambullah banyak mana pun. Maksud yeah. so kita akan itulah beza di antara siri dan juga selari. Yeah. Mana kata kalau contoh mentol di litar selari cikgu terbakar, dia tak menjejaskan mentol lain cikgu ya? Eh? Ya, tak menjejaskan mentol lain. Kalau dia terbakar kat sini tak apa, arus tak melalui sini tapi hmm. masih lagi boleh melalui simpang-simpang yang lain. Ya, hmm. jadi itu perbezaan antara litar siri dan juga selari antara yang senang kalau kita nak nampak cikgu ya eh, dari sudut susunan kan? Ya. Nah, kalau siri tu satu je eh, cikgu ya? Eh? Ya, satu ha. je. Tak ada note, tak ada simpang, ...ini sajalah, pusing balik. <laughs> pusing, jumpa balik cikgu. Eh? Ah, ya, yeah, yeah. daripada positif balik semula ke negatif. Itu siri. Ya, yeah, baik. Jadi, itu antara perbezaan yang perlu kita tahu... ...dan perlu kita ambil maklum... ...supaya kita senang nak jawab dalam pemeriksaan. Okey, murid-murid dalam talian. Ada soalan yang ingin ditanya kepada cikgu? Mungkin agak sedikit keliru ataupun ada apa-apa pertanyaan? Afiq ke? Irishad ke? Okey, tak apa. Seterusnya cikgu, apakah lagi yang perlu kita fokuskan dalam bab ini? Okey, dalam bab ini tadi kita ada uh, teknologi hijau, kita ada sumber tenaga dan juga dah. Okey, yang pentingnya dalam ni uh, memanglah kita nak tahu daripada uh, bagaimana kita boleh menuai tenaga daripada sumber yang boleh diperbaharui. Okey, kita kalau boleh kita dah tak nak guna bateri ni, kita hmm, dah tak nak guna bateri itu. So, macam mana kita nak gantikan bateri ni dengan apa uh, sumber tenaga yang boleh diperbaharui? Dan kemudian untuk uh, Lita ini, kena tahu lah okay, hukum-hukum yang kita belajar tadi. Hukum O, hukum V sama dengan IR, segi tiga itu. Okay. Kemudian, uh, hukum kecof, arus kecof, hukum votan kecof dan juga uh, pembahagi votan dan juga pembahagi arus. Baik, cikgu. Kita pun sudah berada di penghujung segmen. Apakah rumusan cikgu untuk pembelajaran kita hari ini. Silakan cikgu. Okey, terima kasih Hakim. Okey, untuk uh, pembelajaran kita pada hari ini, so kita dapatlah tahu dekat sini okey beberapa hukum yang uh, penting dalam litar AP -lita dan juga uh, kelebihan dan kekurangan uh, bagi sumber tenaga yang boleh diperbaharui dan yang tidak boleh diperbaharui. Baik, dan di akhir ini kita nak dengarkan tip daripada Cikgu Nasriah ya, supaya kita sukses dalam pembelajaran ataupun mata pelajaran kejuruteraan elektrik dan elektronik ini cikgu silakan okey tips kita perlu fokus kepada apa kehendak soalan soalan sebenarnya tak tak susah soalan sangat mudah ada panduan yeah. cari panduan di dalam soalan dan jangan lupa untuk follow tips yang betul lah kalau untuk perhitungan tu yang tadi saya bagi tahu langkah-langkah tu hmm. ikut sahaja. Ya, yeah, yang penting baca soalan dan bagi faham insya-Allah kita boleh jawab dengan senang. Terima kasih sekali lagi kepada Cikgu Nasriah Sudin merupakan ketua panitia pengajian kejuruteraan elektrik dan elektronik dari Sekolah Menengah Teknik Kuala Lumpur dan juga juru bahasa isyarat kita Cikgu Nur Edda Kamaruzaman merupakan dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan Haslangoh Shah Alam Selangor dan juga murid-murid dalam talian dan kepada murid-murid yang menonton dari rumah saya doakan anda berjaya dengan cemerlang saya lokman hakim mengundur diri rezeki jumpa lagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh